Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua partisipan pada malam ni. Apa khabar semua? Saya harap semuanya hebat-hebat walaupun besok hari closing untuk bulan Mac ni. Tapi ini tidak mengganggu kita untuk meneruskan agenda kita untuk terus belajar dan belajar. Dan pada malam ini bersama kami di Zoom session Itcon Family. Jangan risau kalau nak masuk ramai lagi pun tak apa sebab Zoom session kami muat dalam 500 orang sebenarnya ya. Jadi tak apa, jemput je seramai mungkin, sempat lagi. Dan malam ini malam yang sangat bertuah sebab malam ni kita akan sama-sama mendengar sesi yang sangat penting sebenarnya, iaitu dengan tajuknya psikologi menangani penolakan ya. Yang ini sangat-sangat penting tajuknya. Dalam English, Psychology of Handling Objection. Sebab setiap hari kita akan berdepan dengan penolakan bila berjumpa dengan manusia ataupun prospek kita yang kadang-kadang pun mungkin boleh menyebabkan fikiran kita buntu. Pergerakan kita ni terbantuk dan menyebabkan akhirnya kita berniat ataupun kita akhirnya down dan akhirnya kita mengambil langkah berhenti daripada meneruskan bisnes Shaklee kita. Dan akhirnya kita tidak berjaya dan kita tidak sampai ke mana-mana dan akhirnya kita tergolong di kalangan orang-orang yang negatif. Nanti selepas daripada ni bila ada orang lain yang baru nak memulakan bisnes Shaklee berjumpa dengan kita, kita pun termasuk di kalangan orang-orang yang menyampaikan berita-berita yang negatif kepada mereka. Dan tergolonglah kita di kalangan orang-orang yang disebut sebagai kelompok yang berfikiran negatif tadi. Itu yang kita tak nak. Jadi malam ni malam yang sangat penting dan malam ni kita sangat bertuah sebab malam ni kita akan dikongsikan oleh PM Papa Keso. Dan grup kami ni kami panggil Papa Keso ya. Dan kita sangat bertuah sebab kita dapat berkongsi dengan mentor kita. Saya selalu bagi tahu kepada tim saya bahawa kita bertuah sebab kita bukan setakat berjumpa dengan Shaklee, tetapi kita dapat berjumpa dengan SDFG, Shaklee Dynamic Family Global, yang merupakan tim yang terbaik dan sebenarnya merupakan tim yang lengkap dengan organisasi dan juga syllabus training. Saya masih ingat semasa saya mula-mula join Shaklee dulu, bila saya naik ke supervisor, dia ada supervisor training. Kemudian naik ke coordinator, dia ada coordinator training. Dah capai master coordinator, ada lagi master coordinator training. Jadi nak cari mana tim yang mempunyai syllabus training yang paling lengkap. Tinggal lagi sama ada kita follow ke tak follow. Kita ikut ke tak ikut. Ataupun kita setakat berbangga dengan tim kita. Kita setakat berbangga dengan syllabus kita. Tetapi akhirnya kita tidak mengikut jejak langkah dan training yang telah pun diatur oleh tim kita yang sangat baik dan sangat bagus. Jadi malam ni kami harap merupakan titik tolak kepada anda untuk menghayati, untuk memahami, untuk mengambil isi-isi penting dan seterusnya mengambil langkah yang praktikal, secara praktikal macam mana nak handle sebarang penolakan. Tentulah PM Keso ataupun PM Papa Keso pada malam ni akan cerita dan akan terangkan kepada kita tentang macam mana nak handle benda-benda macam ni supaya kita tidak tergolong di kalangan orang yang akhirnya berada di kalangan kumpulan yang berfikiran negatif, yang mana akhirnya membantukan langkah-langkah kita untuk mencapai kejayaan. Jadi sekali lagi saya mengadu-ngadukan kedatangan semua partisipan dan saya ucapkan terima kasih dan tanpa melengahkan masa saya menjemput PM Dr. Keso untuk menyampaikan sesi pada malam ini dengan tajuk Psikologi Menangani Penolakan. Dipersilakan PM. Halo. Selamat petang dan selamat sejahtera. Dan saya ingin mengungkapkan terima kasih atas jemputan untuk bersemuka dengan anda di dalam bilik Zoom ini oleh Abang Arif dan juga Kak Haizi. Sudah jadi Abang Arif. Okey, jadi jemputan ini sebenarnya saya telah committed untuk buat sekurang-kurangnya sebulan sekali
dan topik-topik satu siri topik telah saya sediakan sehingga bulan Disember tahun ini, dan sudah tentu kalau masih mahu lagi servis saya sudah tentu sudi untuk lanjutkan kontrak saya sehingga tahun-tahun akan datang. Untuk itu kena ikut kemahuan Abang Arif dan Kak Haizi pula lah tu. Okey, jadi seperti apa yang dikatakan oleh Dr. Arif Jazal ataupun Master Coordinator Dr. Arif Jazal, memang ya tim kita iaitu SDFG mempunyai satu sistem yang sangat komprehensif di mana kita boleh belajar ya dari yang sangat elementary sehingga masih kita boleh belajar lagi ya. Sebab kita sediakan semua. Kita sediakan semua untuk anda supaya anda boleh mula berjaya step by step sehingga anda menjadi master coordinator yang sangat-sangat berjaya, dan juga akhir sekali anda Can you hear me? Yes, Master. Yes. Okay, sorry ya. Tadi I think accidentally mute Okay, tak apa. Jadi sesi malam ini adalah sesi yang elementary, di mana sesi ini adalah untuk new business leader ya. Walau bagaimanapun perkataan new ataupun baru ini ada dua maknanya ya. Makna pertama adalah yang memang baru orang yang baru join Shaklee, yang baru nak berjinak-jinak dengan Shaklee, dan juga yang sudah ada kemahuan untuk berkecimpung dalam bisnes Shaklee dan mula nak merangkak ke hadapan. Itu adalah kategori baru yang pertama. Kategori baru yang kedua adalah orang yang sudah lama join Shaklee, tetapi mungkin dia tak aktif ataupun dia tak grow, ataupun dia nak grow further. Jadi new yang kedua adalah mentality baru, mentally new. Sebenarnya new yang kedua itu adalah new yang sangat penting, ataupun baru yang kedua itu adalah baru yang sangat penting, iaitu secara mentality kita harus sentiasa berlagak baru. Sebab kalau kita fikir dah kita lama, kita dah pandai, kita dah boleh, maka akhirnya kita akan tidak maju ke hadapan lagi, sebab kita akan jadi stagnan sebab kita tidak grow. Okey, jadi untuk kita sentiasa grow, sentiasa berjaya, sentiasa berkembang maju, kita harus sentiasa berlagak baru, iaitu mentality new. Like me, sudah 32 tahun dan ini adalah tahun yang ke-33 saya berkecimpung dengan bisnes Shaklee. Masih setiap pagi saya bangun, saya berlagak seperti saya baru join Shaklee hari ini. Itulah mentality saya. Setiap hari saya bangun, I behave and it's my first day of my Shaklee career. Okay? Jadi itulah yang kita harus ada ya, sentiasa. So malam ini saya telah pilih topik yang dipanggil psikologi. Dia tak dia gerak juga. Okey, psychology of handling objection ataupun psikologi menangani penolakan ya. Kita tahu ya, bila kita buka mulut saja cakap tentang sama ada bisnes Shaklee ataupun produk kesihatan Shaklee ataupun produk-produk lain Shaklee, kita akan menerima lebih banyak penolakan dari penerimaan. Okey, terutama sekali dari segi bisnes. Sebab dari segi produk saya rasa penolakan mungkin tak banyak ya, sebab orang dah tahu produk Shaklee bagus,
dah ramai yang mengkonsumsi produk Shaklee dan dah ramai yang mendapat manfaat dari produk Shaklee, dan saya rasa brand Shaklee pun dah memang famous bukan sahaja di Amerika, juga sangat-sangat famous di Malaysia ya. Kebelakangan ini ya memang sudah menjadi sangat heboh dan sangat famous di Malaysia, dan saya rasa memang susah kita nak jumpa orang yang tak percaya dengan produk Shaklee, susah kita nak jumpa orang yang tak makan vitamin ataupun suplemen yang masih menolak untuk mengkonsumsi produk Shaklee ya. Jadi saya rasa yang lebih penting adalah mengenai ya orang kalau kita nak tawarkan bisnes Shaklee. Kalau kita nak tawarkan bisnes Shaklee, selalunya kita akan menerima lebih banyak penolakan ya. Sebab apa? Sebab mentaliti ramai orang masih fikir bisnes ini adalah bisnes yang tak sihat, bisnes yang banyak manipulasi, bisnes yang banyak menipu. Ramai ya orang yang mungkin sebelum ini pernah mendapat impak negatif dari involvement mereka dalam industri network marketing. Walau bagaimanapun kita ada cara-caranya ya untuk menangani setiap cabaran yang kita akan hadapi di masa-masa akan datang ketika kita membina bisnes ini. Dan selepas ini saya akan berkongsi dengan anda yang sangat basic dan elementary mengenai cabaran-cabaran dan juga mindset yang kita harus ada supaya senang kita untuk menangani cabaran-cabaran yang kita akan hadapi ataupun penolakan-penolakan yang kita hadapi. Dan akhir sekali juga saya akan gulungkan sesi ini dengan beberapa contoh ya, beberapa contoh ataupun common objection yang kita akan hadapi dan bagaimana kita nak menanganinya dengan lebih lancar dan lebih senang. Okey, jadi setakat ini boleh tak saya dapat show you press one kalau anda boleh dengar saya dengan jelas, kalau anda boleh memahami bahasa Malaysia saya, press one. Kalau tak faham bahasa Malaysia saya, press zero. Boleh? Let me see. Is there a lot of one? Tak ada? Oh, semua tak faham? Oh, semua faham ya? Okey. Faham. Okey. Nasib baik bahasa Malaysia saya masih difahami ya. Banyak one, Master. Yang 10 one. Oh, okey. Banyak one. Okey. Sebab dah lama tidak bercakap dalam bahasa Malaysia, takut-takut orang dah tak faham ataupun kurang nak faham ya. Okey. Dan belum sempat saya belajar logat Terengganu dan logat Kelantan lagi ya. Jadi terpaksalah saya buat dengan bahasa yang saya boleh ataupun bahasa yang lebih bakulah. Okey. Alright. Jadi untuk mulakan sesi ini saya ingin cerita tentang mindset dahulu ya. Sebab perkataan psikologi ya, perkataan psikologi itu walaupun satu perkataan yang mungkin macam a very big thing, tetapi psikologi ya adalah perkara yang kita sentiasa ya yang kita sentiasa sudah ya gunakan dalam kehidupan harian kita. Maksud saya setiap hari kita menggunakan psikologi di banyak aspek, tetapi tanpa disedari. Okey, tanpa disedari. Sebab psikologi adalah mengenai pemikiran ataupun thoughts. Okey, dan lagi pun ya di dalam Shaklee ya pengasas syarikat Shaklee, Dr. Forrest Shaklee juga adalah seorang ahli falsafah ataupun is also a psychologist, dan dia telah banyak menulis buku-buku yang mengenai pemikiran. Salah sebuah buku yang sentiasa kita ajar di dalam seminar yang kita buat adalah Thoughtsmanship for Wellbeing. Jadi maksudnya segala-galanya bermula dengan pemikiran, segala-galanya bermula dengan mindset. Kalau mindset kita betul, apa yang kita buat kita akan rasa lebih lancar, lebih lancar. Jadi sama saja dengan menangani penolakan. Kalau mindset kita betul, maka untuk menghadapi dan menangani penolakan dia akan menjadi lebih lancar, lebih senang. Sebenarnya dia akan menjadi perkara yang kita suka pula, kita enjoy menanganinya.
Okey. Jadi di sini saya akan cadangkan ya 10 mindset yang penting 10 mindset yang penting yang boleh dikatakan sangat elementary ya untuk kita adopt supaya kita boleh menangani cabaran ataupun penolakan dengan lancar dan dengan lebih berkesan dan juga dengan berjaya. Okey. Jadi mindset yang pertama ya. Mindset yang pertama adalah focus on what you can offer. Sekarang mindset kita fikir kita nak jumpa orang, kita nak kebas, kita nak tolak dia jual produk, beli produk banyak-banyak, kita nak tarik dia buat bisnes, maka mindset yang kita ada macam ni akan menyebabkan kita sangat senang kecewa ya. Kenapa kecewa? Sebab bila orang cakap no atau tak nak, tak minat, kita kecewa. Sebab kita rasa kita dah kalah ataupun dah tak dapat sesuatu ataupun dah lost something. Okay, jadi mindset kita harus fokus atas what you can offer, apa yang anda boleh tawarkan kepada orang yang anda approach untuk share business dan juga produk Shaklee. Okay, that means it is focusing on giving instead of getting. Mindset kita fikir. Walaupun kita ada goal ataupun matlamat kita, contohnya kita nak jadi koordinator bulan ni, nak jadi senior coordinator, nak jadi master, nak jadi effective master dan sebagainya. Memang kita kena ada goal. Tetapi jangan disebabkan kita ada goal, kita nak menggunakan hard selling ataupun push and pull people untuk join semata-mata untuk kita mencapai matlamat kita. Okey, jadi kita kena fikir, okey, setiap orang yang saya approach, boleh saya tawarkan apa? Jadi inilah yang saya fikir selama 32 tahun saya berkecimpung dengan Shaklee. Saya sentiasa fikir, saya approach orang ini, boleh saya tawarkan kesihatan kewangan, boleh saya tawarkan kesihatan fizikal, dan boleh saya bantu dia untuk lebih berjaya, boleh saya menyebabkan memberi impak positif ke dalam hidup dia dan juga keluarga dia. Jadi fokus saya atas apa yang boleh saya tawarkan. Jadi kalau anda sentiasa fokus atas apa yang anda boleh tawarkan, bila orang tolak, bila orang say no, bila orang cakap tak minat, you pun senyum saja. Sebab apa? You tak akan kecewa sebab you tahu apa yang you nak bagi itu bagus dan dia tak nak, tak apalah. Jadi ini cara mindset yang pertama harus kita ada. Dan mindset yang kedua adalah sharing and creating awareness, not hard selling. Sebenarnya kita nak berkongsi saja. Kita bukan nak push, nak hard selling. Kita nak berkongsi dan kita juga nak mengadakan membangkitkan kesedaran seseorang mengenai situasi sekarang supaya mereka perlu sentiasa berjaga-jaga kesihatan fizikal dan juga sentiasa mencari rezeki tambahan. Supaya kalau mereka dibuang kerja ataupun kalau mereka bisnes mereka konvensional mereka tidak terlalu berjaya, boleh mereka masih ada finance ataupun keuangan yang mencukupi untuk sara hidup harian, dan juga boleh mereka mengambil landasan ini untuk mencipta kejayaan yang besar dan hebat untuk sangat berjaya dan juga mendapat financial freedom ataupun kebebasan kewangan. Jadi creating awareness is very important. Jadi kita kena belajar lah. Kita kena belajar. Jadi kita kena belajar macam mana nak relate, macam mana nak bercommunicate dengan orang-orang yang kita temui setiap hari, dan semua ini boleh kita belajar dari mana? Kita boleh belajar dari meeting-meeting, seminar-seminar yang dianjurkan oleh tim kita iaitu SDFG, bukan sahaja melalui Zoom tetapi juga ada secara live. Contohnya baru-baru hari Ahad ini, baru 2 hari yang lepas, kita adakan seminar live kita di Summit Hotel, di mana hampir 100 orang telah datang secara live untuk belajar secara live. Jadi anyway, kalau anda nak belajar memang ada ya. Okey, dan third mindset adalah everyone need and want what you can offer. Anda harus ada mindset ini. Mindset anda adalah semua orang perlukan apa yang saya nak tawarkan ataupun mahu apa yang saya nak tawarkan.
Bukan saja mereka perlu, mereka juga mahu. Kalau anda fikir macam ni, anda akan sentiasa ceria, anda akan sentiasa kekal positif. Sebab anda tahu apa yang anda ada itu sangat bernilai. Apa yang anda boleh tawarkan itu sangat bagus, sangat bernilai, boleh memberi impak positif kepada mereka yang say yes to the Shaklee opportunity dan juga yes to the Shaklee products. Okay? So you kena fikir macam ini. Itu mindset yang ketiga yang sangat penting. Dan mindset yang keempat adalah joyful thoughts and imagine positive response. Setiap kali sebelum kita keluar untuk bertemu dengan orang lain, orang-orang yang kita nak temu, nak share, nak sebagainya, kita mesti ada pemikiran yang happy lah, joyful, sangat happy mengenai apa yang anda nak buat, sangat happy dengan apa yang anda nak tawarkan dan sangat happy dan telah imagine bahawa mereka akan respon secara positif. We imagine bahawa mereka yang anda kongsi produk dan juga bisnes Shaklee akan respon dengan positif. So ini sangat penting. Maksudnya mindset macam ni menyenangkan approach anda dan menyenangkan attitude yang masih akan kekal positif walaupun anda mendapat penolakan ataupun rejection. Okay? Dan mindset yang jenis kelima mindset kelima adalah objections are great learning experience. Jadi kita tahu sebenarnya kita belajar dari mana? Kita bukan belajar teori saja Sebenarnya banyak kita belajar melalui pengalaman praktikal kita. Kita dah belajar mengenai macam mana nak menangani penolakan malam ini. Malam ni kita belajar. Tetapi kalau kita hanya ada teori saja, belum tentu kita hebat, belum tentu kita berkesan dari segi menangani penolakan. Jadi kalau anda ambil setiap penolakan itu ataupun objection itu sebagai satu learning experience ataupun pengalaman belajar, maka anda akan ada fun. You have joy, have fun melakukannya. Okey, jadi mindset ini adalah mindset yang sangat-sangat penting yang harus kita semaikan di dalam minda kita supaya kita tahu one more great experience. Walaupun the answer is no, I don't like, I tak suka, I tak nak buat, I pernah ditipu dan sebagainya, tak apa. Kita masih sangat happy sebab kita tahu ini is a good learning experience. Sekurang-kurangnya ada tahu macam mana nak lebih berkesan dari segi menangani objection yang sama kalau anda menemui orang-orang yang lain di masa-masa yang akan datang. Jadi sudah lima mindset yang sangat penting. Sekarang mindset yang keenam adalah the win or win-win mentality. Jadi apa yang dimaksudkan dengan win ataupun win-win mentality? Win itu menang lah. Win-win itu menang-menang. Maksudnya berlipat ganda menang ataupun dua kali menang ataupun menang kau-kau ataupun menang kau-kau Okey. Jadi maksud saya di sini the win or the win-win mentality adalah bila kita berjumpa dengan orang dan kalau kita cerita tentang bisnes Shaklee, mereka tolak. Kita cerita tentang produk Shaklee untuk kesihatan, dia pun tolak. Contohnya dia tak nak, semua dia tak nak. Jadi kita akan rasa macam kita rugi masa cakap dengan dia, travel jauh-jauh jumpa dia, ataupun kita tak dapat satu downline ataupun business builder dan sebagainya, kita rasa kita lose. Sebenarnya kita tak lose, kita masih win. Walaupun kita tak dapat dia jadi downline kita ataupun makan produk Shaklee ataupun buat bisnes, tetapi kita menang apa? Kita menang pengalaman. Sebab pengalaman itu sangat berharga. Pengalaman akan menyebabkan kita lebih matang, kita lebih efektif dari segi menangani segala objection ataupun cabaran-cabaran ataupun termasuk krisis-krisis yang mungkin kita akan temui di masa-masa akan datang. Jadi itu sangat penting. Jadi apa pula dengan win-win? Win-win tu maksudnya bila orang cakap yes,
saya nak join. Yes, saya nak buat sama Shaklee. Yes, saya nak makan produk Shaklee. Maksudnya kita menang apa? Kita menang, kita dapat downline baru, kita dapat bisnes, kita dapat business leader yang nak buat bisnes, nak jadi supervisor dan master coordinator dan sebagainya, dan juga kita menang pengalaman. Pengalaman dari segi apa? Dari segi membimbing mereka untuk masuk bisnes Shaklee dan juga guide mereka untuk berjaya dalam bisnes Shaklee. Jadi maksudnya bila kita keluar rumah setiap hari, tak kisah apa yang result yang kita dapat, kita sama ada menang ataupun kita menang-menang. Mentaliti macam ini akan menyebabkan anda sentiasa ceria saja. Tak pernah lah mudi lah sebab hari ini keluar jumpa 5 orang pun tak nak. Jadi kalau you fikir macam tu, memang senanglah anda akan give up lah sebab anda fikir Allah dah 5 orang saya cerita tak nak, malah nak keluar. Itu tak betul ya, sebab anda fikir bukan 5 orang yang tak nak. 5 orang yang telah memberi pengalaman kepada anda. Jadi anda masih menang. Dan kalau 5 orang semua join, baguslah tu, menang-menang betul. Menang habis-habis. Okey, jadi itu mentaliti yang sangat-sangat penting. Sekarang mentaliti yang ke-7. Mindset yang ke-7. Okey, mindset yang ke-7. Can I have all of you off your mic? Hello, off your mic please. Off your mic please. Off mic Tolong mute kan mic masing-masing. Hello, all of you please off your mic. Okay, alright. Jadi mentaliti jenis ke-7 ya, ataupun mindset ke-7 adalah lost the battles but win the war. Lost the battle but win the war. Maksudnya kalau dalam bahasa Malaysia kita cakap kalah pertelingkahan tetapi menang peperangan. Jadi pertelingkahan itu maksudnya kecil-kecil lah, yang kecil-kecil. Tetapi peperangan itu besar. Jadi dia macam tu. Maksud saya jangan kita fikir setiap kali kita jumpa orang kita mesti menang. Kita mesti argue sampai kita menang, kita mesti convince dia, kita mesti cakap sampai dia kau-tahu dengan you. You okey lah, you apa you cakap tu betul lah. Kadang-kadang kita tak apa, biar dia menang dulu. Kalau dia cakap Shaklee tak bagus, kita hanggut saja, kita jangan fight dengan dia. Kalau dia cakap dulu pernah saya makan Shaklee tapi tak kesan pun, macam tu. Kalau dia cakap macam tu, kita pun hanggut, senyum-senyum saja, kita jangan fight. Nampaknya macam kita dah kalah sebab kita tak bagi tahu dia kita bagus dan sebagainya. Tetapi kalau kita sentiasa ada attitude macam ni, orang akan senang dengan kita. Orang akan rasa dia orang ni macam baguslah dia, saya bukan main, saya hantam betul-betul. Dia pun dia okey ya. Dia jadi senang dengan kita. Jadi akhirnya dia akan rasa mungkin saya tengok dia buat Shaklee macam ceria ya. Saya tengok dia buat Shaklee macam senang hati ya. Saya tengok dia buat Shaklee macam happy all the time ya. Orang tak nak pun dia senyum je. Okey, dia akan mula ada curiosity. Sebenarnya apa benda tu Shaklee yang menyebabkan kawan saya ataupun jiran saya ataupun kenalan saya yang berattitude macam ni. Jadi akhirnya dia datang tengok meeting kita. Dia datang seminar. Dia datang kalau kita jemput dia secara konsisten, dia datang dalam Zoom. Lepas dia dengar Zoom, lepas dia ke seminar, lepas dia ke weekly meeting, dia cakap, bagus benda ni. Tidak seperti apa yang saya fahami dulu. Dulu saya dapat informasi yang tak betul. Ataupun upline, ataupun orang-orang yang jual produk Shaklee kepada saya, orang-orang yang jemput saya untuk berbisnes dengan Shaklee itu tak buat dengan cara profesional. Patutlah saya negatif. Dia akan buka sendiri. Jadi akhirnya dia nak buat Shaklee. Jadi maka anda menang peperangan. Itu maksud saya. Jadi mentaliti kita kena macam ni. Walaupun kali pertama kita tak dapat jemput dia. Kali pertama kita tak move satu botol zinc pun ataupun satu botol B-complex pun kita tak move, tapi tak apa. Kita kekalkan relationship dan kalau dia senang dengan kita, akhirnya boleh kita jemput dengan berjaya. Okay? Alright. Dan mentaliti yang jenis ke-8.
not blessed yet. Not blessed yet tu dalam bahasa Malaysia kalau tak silap saya belum diberkati lagi. Not blessed yet, belum diberkati lagi ya. Sebab inilah cara saya berfikir ya. Setiap kali bila saya berjumpa dengan orang, dan kalau saya share tentang kehebatan bisnes Shaklee, dan kalau saya share mengenai kehebatan produk Shaklee, dan saya dah share testimoni, dan dia cakap tak naklah ini produk ni produk sampah. Ada pula orang cakap produk sampah ya. Jadi saya akan senyum dan saya di dalam hati saya akan ataupun di dalam minda saya fikir dia belum diberkati lagi. Dia belum boleh dapat benda baik macam ni lagi. Bukan dia tak boleh dapat tapi belum dapat. Sebab minda dia belum buka lagi. Belum, not blessed yet. Jadi kalau kita fikir macam ni senang. Kita tak akan jadi marah, kita tak akan jadi Allah cakap sampai berbuih-buih saya cakap pun tak jadi. Jadi ini cara saya ya, mindset saya supaya saya sentiasa ceria setiap hari. Okey, sebenarnya semua mindset ini ya adalah mindset saya ya yang menyebabkan saya ceria dan berjaya selama 32 tahun. Ini bukan teori-teori ya, ini semua practical experience saya sendiri. Okey, dan sekarang yang ke-9. A no is always a temporary outcome. Bila orang cakap no, sebenarnya kita jangan mengambilnya sebagai satu no yang permanent. Kita mesti mengambilnya sebagai no yang sementara. Sebab sesuatu no, akhirnya dengan follow up, dengan kesabaran untuk buat follow up, akhirnya no ini boleh menjadi yes. Dia hanya mengambil masa sikit lah. Tapi cadangan saya jangan kita menunggu. Kita sambil kita follow up, kita go on to the next person. Kita jumpa orang-orang lain supaya grow bersama-sama dahulu. Dan bila you grow, dia nampak you grow. Dan bila dia nampak, hey, kian hari kian sehat. Dia tengok, bukan main, dia muda ya nampak ya, umur 60 tapi nampak macam 30-an. Dia akan tertarik dengan untuk makan produk Shaklee ataupun juga nak buat bisnes Shaklee. Jadi saya ramai ya, ada yang pernah say no kepada saya 10 tahun yang lepas tapi sekarang dah bersama dengan saya dengan sudah makan produk Shaklee dan ada yang sudah minat buat Shaklee. Ada juga yang say no 20 tahun yang lepas pun ada. Tapi saya tak pernah menunggu mereka. Akhirnya mereka rugi 20 tahun, bukan saya rugi 20 tahun. Saya masih berjaya sama ada mereka yes or no, saya masih grow ya. Itu mentaliti yang penting ya. Dan akhir sekali mentaliti mindset yang ke-10. Mindset ke-10 adalah the see beyond mentality. Apa maksud see beyond? Maksudnya kita kena nampak melebihi dari apa mata kasar kita boleh nampak. Sebenarnya kalau kita hanya guna mata kasar kita untuk tengok sesuatu, penglihatan kita terhad saja. Contohnya kita tak boleh. Contohnya saya sekarang ada di Subang Jaya. Dengan mata kasar saya tak boleh nampak Kuala Lumpur, walaupun tak jauh sangat. Jangankan Kuala Lumpur, Taipan pun saya tak boleh nampak. Betul. Betul tak? Jadi maksud saya dia akan menjadi sangat limited kalau kita tengok dengan mata kasar kita. Jadi harus kita belajar tengok dengan mata minda kita. Di dalam minda itu ada mata. Jadi that's called your mind eye. Your mind eye, mata minda ada. Jadi see beyond ini adalah maksud kita guna mata minda kita untuk nampak lebih dari apa yang kita nampak sekarang. Jadi maksudnya bila kita jumpa seseorang, walaupun orang ini mungkin kita tengok dia Allah lekeh ya, tak nampak impresif untuk jadi master pun. Kita macam tak nak cakap dengan dia. Ataupun kalau dia tolak pun kita cakap biarlah, saya pun tak expected dia tolak pun sebab dia negatif. Jadi kalau kita fikir macam tu kita akan lose sesuatu. Sebab orang yang macam ini pun dia ada network dia yang kita tak nampak. Network dia yang terselindung. Sebenarnya dalam 32 tahun saya berbisnes dengan Shaklee, berpartner dengan Shaklee, saya ramai
superstar dalam SDFG ataupun helang-helang yang berjaya dalam SDFG, semuanya datang dari ayam-ayam. Maksudnya orang-orang yang tak berjaya dalam Shaklee, tapi dia telah membawa masuk helang. Jadi itulah yang saya maksudkan di sini. Jadi mentaliti kita kena terima apa saja, walaupun dia tolak lah, dia negatif lah, apa yang kita terima sebab kita see beyond. Sebab attitude kita kalau bagus dengan dia, kalau kita ada kesabaran dengan dia, dia akan menjadi the link, L-I-N-K, dia akan jadi the link untuk kita. Maksudnya dia akan menjadi satu penghubung, menghubungkan kita dengan network dia. Jadi kalau tidak melalui dia, mungkin kita tak dapat network yang besar. Kalau tidak melalui dia, mungkin kita tidak dapat business leader yang hebat-hebat dalam tim kita. Itu sangat penting. Dan sama saja ya, kalau kita jumpa orang-orang yang dah kaya. Dia memang kaya, dia duduk banglo, dia kereta-kereta mewah, dia bukan main 10 biji pun dia ada, jadi you pun fikir, saya cakap dengan dia pun mungkin tak guna ke, dan kalau saya cakap pun dia tolak. Betul lah, bila you fikir macam tu, you cakap dengan dia tolak lah. Dia akan cakap, no lah, I got no time lah, this is small little business for me, mine is so big already, mungkin dia cakap macam tu. Jadi jangan kita give up dengan dia ya, sebab kita kena see beyond dia. Kita see beyond maksudnya dia boleh link kita dengan orang-orang yang mungkin akhirnya jadi sangat berjaya. Okey, itu sangat penting. Dan juga ya, dan juga dengan orang-orang yang senior ataupun orang-orang yang berusia tinggi. Orang-orang yang berusia tinggi pun jangan kita give up. Orang-orang yang berusia tinggi pun jangan kita dia cakap no sekali, kita beredar terus. Kita boleh chat dengan dia, tanya khabar tentang keluarga dia. Mungkin dia ada 5 orang anak dan mungkin dia pun ada cucu yang umur 20-an. Itu semua network yang kuat. Jadi boleh melalui orang yang umur mungkin 80-an ni ataupun 70-80-an ini link kepada anak-anak mereka dan juga cucu-cucu mereka yang akhirnya jadi master coordinator. Okey? Jadi ini adalah 10 jenis mindset yang kita harus semai ataupun harus tanam dan harus ada di dalam minda kita supaya bila kita keluar untuk menghadapi market yang agak mencabar ini, bila kita didatangi dan juga dihadapi dengan cabaran-cabaran ataupun tentangan-tentangan ataupun objection, kita akan menanganinya dengan senang, dengan lancar dan efektif, dan akhirnya kita juga sangat berjaya. Okey, jadi 10 jenis mindset ini adalah 10 jenis mindset yang sangat penting ya. Okey, sekarang untuk untuk tips yang seterusnya, selain daripada 10 jenis mindset ini, malam ini juga saya nak bentangkan beberapa tips dari segi menangani objection ataupun penolakan. Okey. Nombor satu, do not argue or become defensive. Maksudnya bila kita berjumpa dengan orang-orang yang cakap benda-benda negatif, yang menolak, yang mungkin bagi feedback negatif mengenai apa yang you nak share ataupun apa yang you nak bagi, kita jangan terus jadi sangat defensif dan kita jadi sangat argumentatif. Kita jadi mana you tahu tak Shaklee sampai itu NASA astronot pun makan Shaklee tahu. You tahu tak itu atlet Olympian pun makan Shaklee tahu. Jangan macam tu. Kita pun senyum sajalah sebab kita senyum tahu, dia tolak sebab dia tak tahu kan. Jadi kita biar dulu, kita jangan ada argumentative attitude dan kita jangan menjadi defensif. Walaupun macam mana orang taruh Shaklee kita jangan jadi defensif.
Biasalah bila kita berjaya, adalah orang-orang yang nak hantam kita kan. Biasa ya. Ramai ya. Selama kebelakangan 10-20 tahun ini memang banyak ya FB yang menulis sesuatu yang memburuk-burukkan Shaklee itu pun ada. Bukan tak ada, tapi biarlah dia cakap apapun. Kita masih berjaya, kita masih grow, kita grow lagi hebat kan. Jadi attitude kita kena macam itulah, jangan marah-marah. Okey, jangan marah, jangan defensif bila kita jumpa. Okey, itu satu tips yang sangat penting bila kita nak menangani cabaran ataupun penolakan dengan efektif dan berjaya. Dan yang kedua ya, yang tips yang jenis yang kedua adalah listen actively to what the prospect has to say. Apa maksud saya di sini ya? Kadang-kadang kita ya lebih banyak bercakap dari mendengar. Itu masalah kita. Saya dapati ramai orang dia suka nak cakap tapi dia tak nak dengar, ataupun dia dengar pun dia selektif. Dia dengar apa saja yang dia nak dengar, yang dia tak nak dengar dia buat ya. Itulah masalah ramai orang. Sebenarnya untuk kita berjaya, untuk kita lebih berkesan dari menangani penolakan, kita harus belajar attitude listening yang dipanggil active listening. Maksudnya listen actively. Kita dengar betul-betul lah. Jangan hanya buat-buat saja nak dengar, tapi kita dengar betul. Sebab kadang-kadang prospek kita, apa yang dia cakap tu sebenarnya dia ada maksud yang lebih mendalam. Tapi apa yang kita dengar tu hanya di permukaan saja. Jadi kalau kita apa yang kita dengar itu hanya di permukaan, maka kita pun take the surface value. Jadi kita pun cakaplah apa yang kita fikir betul. Tapi akhirnya dia tak tepat ataupun tak betul. Tapi kalau kita dengar secara mendalam, kita akan dapat tangkap maksudnya yang lebih mendalam. Maksudnya yang lebih mendalam. Contohnya, kalaulah seseorang itu cakap, oi, produk ni mahalnya. Contohnya dia cakap macam tu. Jadi apa yang anda dengar? Yang anda dengar adalah mahal, bukan? Jadi kalau anda dengar mahal, anda fikir, manalah tak mahal lah. Saya pernah compare dengan brand-brand lain, Shaklee lagi murah. You pun cakap macam tu. Sebenarnya bila dia cakap mahal, mungkin dia bukan compare dengan brand-brand lain. Mungkin dia compare dengan financial ability dia. Dia compare dengan kemampuan dia. Jadi bila dia compare dengan kemampuan kewangan dia fikir mahal lah. Jadi kalau you jumpa orang yang kaya, dia tak cakap mahal. Sebab dia compare dengan kemampuan dia, produk Shaklee jadi murah. Saya ada orang-orang yang cakap Vivek murah. Saya ada orang-orang yang cakap Raspberry murah. Sebab compare dengan kewangan dia. Jadi itu dipanggil listen actively. Jadi maksudnya, contohnya kalau dia cakap mahal, kita cakap, actually our product is value for money. Maksudnya dia berpatutan disebabkan oleh value dia. Jadi walau bagaimanapun yang penting saya cadangkan orang yang nak mengkonsumsi produk Shaklee, bolehlah mengkonsumsi mau produk Shaklee mengikut kemampuan kewangan mereka. Jangan cakap dia, cakap mereka. Jadi dia pun akan lebih reda lah, lebih relax sebab dia fikir tak payahlah anda push dia beli banyak-banyak mungkin dia cakap boleh tak saya start dengan vitamin C dengan B complex dulu. Terus cakap boleh lah, jangan cakap tak boleh. Sebab dia nak start dengan vitamin C1 pun boleh, nak start dengan B complex pun boleh, nak start dengan ESP pun boleh. Sebab akhirnya dia akan makan semua sebab kita follow up. Saya ada orang yang start dengan vitamin C hari ini, satu keluarga makan lebih dari 10 jenis produk Shaklee. Sebab apa? Sebab saya tidak push sampai dia takut bila dia cakap mahal. So listen actively. Sebab ramai orang dia cakap maksudnya lebih mendalam dari apa yang kita dengar. Okay? Dan tips yang seterusnya adalah the feel, felt, found technique. Jadi apa maksud feel, felt, found? Contohnya kalau you cerita dengan seseorang mengenai menawarkan dia business Shaklee. Baca,
no direct selling for me. Tak nak lah direct selling. Dah banyak saya buat dulu. Pernah saya buat syarikat tu, tak jadilah. Kena tipu lah, kena manipulate lah, company tutup lah, macam-macam. So, fikir. Sebab dalam industri network marketing memang banyak perkara macam ni berlaku. Sebab ramai company-company yang tak jujur dan ramai leader-leader yang tak jujur. Cara mereka buat tu tak betul, tak profesional. Jadi mereka telah memberi impak negatif kepada ramai orang. Jadi bila you jumpa orang macam ni, you boleh guna feel, felt, found teknik. You boleh cakap, saya boleh merasai frustration anda ataupun perasaan negatif anda sebab dulu pun saya ada pengalaman yang similar, pengalaman yang sama. So then you say, tetapi bila saya ditemukan dengan Shaklee, mula-mula pun saya tolak juga. Tapi akhirnya kenapa saya terima? Sebab saya dapati dia sangat berbeza. Sebenarnya apa yang saya fahami dulu tu kurang tepat ataupun tak betul, ataupun wrongdoing of many people, ataupun orang-orang yang saya jumpa tu orang-orang yang kurang betul dari segi kelakuan mereka membuat bisnes Shaklee ataupun bisnes network marketing. Dan saya tu memberi diri saya peluang untuk menerokai lebih mendalam, dan akhirnya saya jatuh cinta dengan bisnes Shaklee dan juga produk Shaklee. Macam itulah cara you satu flow ya. Feel, I can understand how you feel because I felt the same way before, and later I found out, I discover that Shaklee is so different. Ini caranya. Okay? Ini anda boleh praktis lah nanti. Okay. Dan tips yang seterusnya adalah agree first and handle objection later. Agree first and handle objection later. Ini sangat-sangat penting sebab kita kadang-kadang kita bila orang ada bagi penolakan atau objection, kita tak sabar-sabar nak jawab. Kita tak sabar-sabar nak bagi jawapan kita. Kita tak sabar-sabar nak bagi pendapat kita, opinion kita. Jangan macam tu. Sebenarnya bila orang menolak tu dia memang fokus dia atas no good lah, tak bagus lah, apa macam tu. Jadi so don't go head on. Jangan melanggar. Kita akan cakap I think it's true, sometimes I also have people who say like that, something like that. Agree dulu biar dia cakap, biar dia meluahkan isi hati dan isi minda dia, biar luah sampai dia dah tak ada apa-apa baru cakap okay, sebenarnya saya pun dulu fikir macam you. You see, you come back to the feel, felt, found teknik dan you jawab objection dia. Okay, alright. Dan tips yang seterusnya adalah do not pressure your prospect. Maksudnya jangan terlalu memberi tekanan kepada prospek anda. Contohnya mesti join, mesti beli produk, mesti beli starter order 3,000 UV baru boleh buat bisnes, taklah kita tolak macam tu. Kita ada flexibility-nya, kita mesti push tactfully. Sebenarnya setiap orang harus ditolak, tapi tolakan kita adalah tolakan yang sangat tactful, tolakan yang tidak sampai mendatangkan orang rasa tak selesa. Sebab kalau kita tolak sampai orang tak selesa, lain kali dia tak nak jumpa lagi you. Lain kali dia tak nak jawab WhatsApp you. Lain kali dia tak nak angkat telefon you kalau you call pun. Dia tak akan respon follow up you. Kalau you dah tolak sampai dia terlalu rasa tertekan, dia akan avoid themselves dari anda. Tetapi kalau secara tactfully you tolak, waktu yang betul you tolak, tetapi kalau dia belum respon okay, you release. Itu dipanggil tactfully push. Okay? Ini kena practice lah. Kita buat banyak, kita akan lebih tactful lah, akan lebih tactful. Tetapi juga saya dapati ada orang-orang yang sebab dia mempunyai selective learning attitude, selepas 20 tahun dia dengan Shaklee pun dia masih belum tahu macam mana nak push tactfully. Kadang-kadang dia push sampai orang takut lah, tak suka lah, marah lah,
dan sebagainya. Okey, jadi tak baguslah kalau kita tak nak belajar ya. Jadi harus sentiasa berhubung dengan upline ataupun mentor anda yang ada kebijaksanaan di dalam membina bisnes Shaklee, dan dengar 100% apa nasihat dia. Kalau dia bagi nasihat, dia bagi feedback, jangan ambil ringan. Mesti dia sudah nampak sesuatu handicap di dalam anda yang boleh mungkin membantutkan bisnes Shaklee anda. Jadi kalau anda tak nak dengar, tak nak ikut, tak nak buat improvement, tak nak belajar, akhirnya siapa yang rugi? You yang rugi, mentor you tak rugi, sebab mentor you memang ada magnetic personality, dia boleh attract ramai untuk join walaupun you tak grow. Itu yang penting ya. So that's why don't pressure your prospect, don't pressure your downlines too much, learn to be tactful all the time. Okay. Dan seterusnya, do not waste too much time with prospect that are too negative. Kadang-kadang kita jumpa orang, bukan main extremely negative. Orang macam ni dia boleh menghauskan tenaga anda. Bukan saja tenaga fizikal anda, tenaga minda anda akan jadi haus. Anda akan mungkin terpengaruh, jadi letih, jadi minda letih, dan juga jadi mungkin dipengaruhi jadi negatif. Jadi bagi saya, kalau orang yang extremely negatif dan terlalu negatif ini, saya rasa saya tak boleh bantu dia lah. Saya lebih baik saya pun beredar dari situlah, senyum-senyum, halo-halo, cukuplah, tak payah cakap banyak ya. Dan avoid energy drainer, sebab prospek yang terlalu negatif ini dia adalah perompak tenaga ataupun energi anda. Okay, alright. Dan tips yang seterusnya adalah don't take no personally. Don't take no personally. Take care of your thoughts. Apa yang dimaksudkan dengan take no personally? Kadang-kadang kita terlalu mengambil penolakan itu secara personal. Kita rasa Allah dia tolak saya, Allah dia reject saya. Sebenarnya bukan dia reject you. Dia mungkin reject disebabkan oleh pengalaman lama, dan dia dihantui oleh pengalaman-pengalaman lama yang tak bagus, ataupun dia cakap no sebab dia belum mendapat informasi yang lengkap untuk dia cakap yes, ataupun dia cakap no sebab anda belum cukup inspiring untuk dia cakap yes. So janganlah fikir orang tolak you. Kita ambil kalau saya tak jadi nak sign up dia untuk jadi business leader saya, mungkin saya kena belajar aspek-aspeknya yang saya kurang pandai lagi, ataupun knowledge yang saya belum ada, ataupun benda-benda yang harus saya belajar belum cukup lengkap. Anda harus fikir macam ini supaya anda tidak akan putus asa, disappointed, dan akhirnya tak nak buat Shaklee lagi. Okay, so take care of your thoughts lah. Pemikiran itu sangat penting. Okay, dan seterusnya ask for referrals. Ask for referrals. Dengan orang-orang yang menolak kita ya. Contohnya orang-orang kaya, kita suruh dia buat Shaklee, dia tak nak lah, dia sudah kaya, dia cakap no lah, I'm not interested. Dia say, by the way, mungkin anda dah kaya, saya suruh you buat duit dengan Shaklee pun mungkin you tak minat. Sekarang you dah memang cakap tak nak. Tapi ada tak orang-orang di dalam kontak anda ataupun di sekeliling anda yang anda rasa dia perlukan peluang bisnes Shaklee sebab dia dalam keadaan kegawatan kewangan. Jadi kalau you masih good relationship dengan dia, dia akan bagi, dia akan fikir mungkin boleh pergi jumpa adik saya tak ada kerja, ataupun mungkin siapa uncle saya yang baru dibuang kerja, ataupun mungkin siapa yang bisnes dia yang kurang beroperasi ketika MCO dan CMCO, macam tu. So dia akan bagi. Okay, so ini very important. Tapi kalau kita minta referral pun janganlah suruh minta satu senarai nama. Kita minta 2 nama cukup. 2 nama. Kalau dia nak bagi lebih kita ambil. Tapi kalau kita minta suruh dapat dan 2 nama supaya senang dia nak bagi. Jangan cakap you give me a list lah. You give me a list and their phone number. I will call them. Don't talk like that. Dia akan malas nak bagi senarai. Kalau dia justru minta 2 nama, senang dia nak fikir terus dia bagi.
Okay, lepas tu you buat apa? You buat follow up lah. Walaupun dia masih no sekarang, tetapi no tu tidak semestinya no forever ataupun no selama-lamanya. Jadi kita buat follow up atas dia juga sambil kita pergi jumpa referrer yang dia bagi. Okay, dan kalau you sudah jumpa dengan referrer yang dia bagi dan referrer yang dia bagi itu say yes to Shaklee, you kena datang kembali kepada orang yang refer tu, bagi tahu, masih ingat lagi tak hari tu you bagi dua nama? Salah seorang dah join ni, salah seorang dah nak buat bisnes, dah nak beli produk. You nak tak jadi upline dia? Tanya dia pula. Kalau dia tak nak, you sponsor direct lah. Tetapi selalunya orang nak sebab dia tahu ada benefit attached kan. Walaupun dia kaya, benefit attached siapa tak nak kan? Dia akan nak. Jadi kita akan bakar dari bawah lah. Bawah tu grow, nanti mungkin dia akan juga nak grow dalam bisnes. Jadi ini adalah tips-tips yang sangat penting yang boleh anda aplikasikan di dalam operasi anda melakukan ataupun membina bisnes Shaklee anda. Okay, dan sekarang saya akan terus ke handling common objection. Kan tadi saya promise saya nak bagi beberapa contoh common objection dan macam mana nak handle ya. Dan saya tidak akan terlalu panjang lebar dari segi handling sebab saya lebih point supaya anda ada tips-tips yang cukup dan anda kena belajar secara praktikal untuk handling dia di masa-masa anda melakukan bisnes Shaklee anda. Okay, so common objection pertama adalah common objection ini. I am not sick. Terutama sekali kalau anda sentuh mengenai pemakanan tambahan, anda galakkan dia mengkonsumsi produk Shaklee, dia akan cakap I'm not sick. Sebab ramai orang fikir selagi saya tak jatuh sakit, saya tak sakit. Jadi orang yang tak jatuh sakit itu belum tentu sehat. Itu yang kita maksudkan. Jadi kita akan beritahu lah. Kita akan beritahu if you are sick, kalau anda dah jatuh sakit, anda kena makan ubat, anda kena go for sickness care, anda kena jumpa doktor. Tetapi sini apa yang kita bagi adalah food supplement. Jadi food supplement untuk health care, bukan untuk tunggu you sakit baru nak makan. Dan prevention is better than cure. Jadi jangan tunggu sampai kita jatuh sakit baru kita kelang kabut nak cari penyelesaian ataupun baru nak makan vitamin. Jadi kita harus memberi kesedaran. Okey? Dan saya rasa bagus kalau kita gunakan checklist ini. Okey, checklist 90 hari ini boleh memberi kesedaran kepada mereka bahawa mereka walaupun tak jatuh sakit tetapi ada simptom-simptom iaitu permulaan kalau kita tak jaga dia akan menjadi masalah kesihatan yang sangat serius. Jadi ini adalah satu tools, business tool untuk share produk yang sangat-sangat penting yang saya sudah guna sendiri selama lebih 32 tahun dan berbilion-bilion produk Shaklee telah move melalui checklist ini dalam masa 32 tahun ini. Jadi gunalah checklist ini. Yang tak tahu checklist ini lagi, yang tak ada checklist ini lagi, adakanlah. Sebab Dynamic Family memang lengkap, semua tools yang you perlu ada. Sebab checklist ini adalah untuk share dan bagi awareness. Okay? Alright. Sekarang objection jenis kedua ya, yang very common selalunya orang cakap, oi, besarnya tablet-tablet. Kadang-kadang kita tunjukkan, besar tablet-tablet, susah nak telan. Oi, banyak ni. Macam mana nak telan? Dia akan bagi objection macam tu. Jadi kita boleh bagilah cadangan. Suggest creative way to consume. Maksudnya kita bagi cadangan macam mana nak mengkonsumsi produk Shaklee secara kreatif. Contohnya kalau ESP, kadang-kadang orang cakap ESP tak sedap lah, saya cuba tak sedap. You know, kita cakap tak apa, you boleh mix dengan orange juice anda, boleh blend dengan apa-apa yang nak blend, fruit juice kah, vegetable juice kah, you know, ikut suka hati dia. Ataupun dia boleh mix and match dengan drink yang lain, you know. So you see, this is how we can create.
what you call give creativity. Dan macam-macam lah. Contohnya ya, saya juga ada consumer yang dia memang tak nak lah, tablet ni saya tak nak. Jadi kita pun bagi cadangan, kalau dia masih kritikal untuk dia makan vitamin C contohnya, suruh tak apalah, you tumbuk jadi habuk, jadi itu powder ataupun serbuk, lepas tu masuklah dalam minuman-minuman Anda minum sekali. Macam tu pun okey. Alright, dan develop habit of consuming from smaller amount or start from powdered and liquid. Jadi untuk orang-orang yang tak biasa dengan menelan vitamin lagi ataupun tablet-tablet kapsul lagi, boleh kita cadangkan dia mula dengan amount yang sedikit dahulu. Jangan sekaligus macam saya telan. Saya telan 100 lebih setiap serving. Bukan semua orang boleh telan macam saya. Ataupun bukan semua orang boleh ada kewangan yang cukup untuk telan macam saya. Jadi jangan kita tolak sangat ya. Dia boleh start dengan beberapa dahulu, ataupun dia memang tak nak dengan tablet kapsul, kita tak apalah, kita bagi yang powdered dan juga yang liquid. Contohnya kita ada ESP, kita ada Cinch, kita ada Vivis, kita ada Milkshake, kita ada Nutriferon, kita ada performance drink, banyak kita boleh ya. Jadi so be creative. Jangan stuck bila orang cakap tak nak saja, kita pun macam tak tahu macam mana. Okay, alright. Then the next one is explain the importance of supplement because of nutrient loss and nutrient deficiency. Jadi kadang-kadang ini juga mengenai kesedaran dan juga memberi kesedaran dan juga memberi education supaya mereka tahu apa yang mereka makan setiap hari, ataupun makanan-makanan yang mereka makan setiap hari itu sebenarnya tidak banyak nutrisi. Sebab apa? Sebab dia nutrient loss ketika transportation, nutrient loss ketika cara kita masak, nutrient loss what you call kalau terkena kepanasan dan sebagainya, itu pun mungkin. Jadi kita akan ada kekurangan nutrition yang lengkap di dalam badan kita, maka mengambil food supplement ataupun mengambil suplemen menjadi satu perkara yang harus dilakukan ataupun perkara yang wajib, bukan pilihan lagi. Okay, so this is how you relate to them lah. Okay, now the next objection is too expensive. Ada orang cakap, mahal. Macam saya cakap tadi lah kan, macam-macam. Dia compare dengan apa sebenarnya? Mungkin dia compare dengan kebolehan kewangan dia cakap mahal. Walau bagaimanapun saya ada beberapa tips yang saya boleh bagi. Nombor satu, you tanya dia, sebenarnya bila you cakap mahal tu, you banding dengan apa sebenarnya? Kita tanya pula, buat tak tahu kita tanya. So tengok dia jawab apa. Okay. Lepas tu dan seterusnya juga boleh kita cakap sickness care is more expensive and torturing. Ini sebenarnya ramai orang sudah tahu lah, tapi masih ramai orang masih ignorant sebab dia belum jatuh sakit lagi, jadi dia tak rasa lagi lah. Okay, boleh kita bagi awareness macam ni ataupun reminder. Okay, dan food supplement is an investment for future health. Kita bagi tahu ya, sebenarnya kita makan food supplement, kita nak invest kesihatan kita untuk masa depan supaya kita tak payah bayar medical fees yang mahal-mahal. Jadi dia akan rasa lebih reseptif lah bila kita cakap macam tu. Okay, sebab memang sekarang hampir semua orang sudah tahu kalau jatuh sakit, kalau pergi hospital sekali ataupun operation ataupun heart transplant apa whatever lah, memang puluh-puluh ribu lah, dan ada juga yang sampai ratus ribu ya. Jadi bayangkan kalau kita invest setiap bulan sedikit untuk kesihatan, untuk makan produk Shaklee, maka kita boleh avoid perbelanjaan yang begitu mendadak, yang begitu amount yang begitu banyak sekaligus. So kita bagi tahu ini investment untuk masa depan ataupun kesihatan masa depan. Dan seterusnya, want to consult doctor first. Kan ada orang yang masih terlalu bergantung kepada doktor ubatan. Saya rasa dalam bilik Zoom ini pun ramai doktor perubatan.
Sebab itu apa, Abang Arif dengan Kak Haizi pun doktor perubatan juga. Jadi okey, dan saya rasa kita adalah Dr. Farhana, Dr. Fahmi, Dr. Fadila, macam-macam doktor ya. Ada ramai lagi yang saya tak kenal lah, doktor-doktor ya. Jadi senang kita nak refer lah, kita bagi tahu sebenarnya doktor ada kepakaran dia. Doktor pakar dia apa? Doktor dia pakar perubatan. Dia tengok you sakit apa dan bagi ubat apa. Sebab di dalam universiti mereka, ketika mereka belajar, mereka sangat sedikit belajar mengenai nutrition dan juga kesihatan. Mereka lebih belajar, lebih cenderung ke arah perubatan dan masalah-masalah kesihatan. So that's why you can say this lah. Jangan terus cakap no. Say, yeah, why not? If you want to refer to your doctor, by all means you go ahead. Tetapi you cakap kenapa tidak perlu? Kenapa tidak perlu? Seperti apa yang saya ceritakan tadilah. Dan share testimonial and give reference book. Share testimonial. Contohnya ya. Saya selalu cakaplah. Ada orang bila dia sakit, dia akan fikir jumpa doktor, makan ubat. Okey, memang betul itu tak salah ya, kalau dah sakit jumpa doktor makan ubat itu tak salah. Tetapi sekarang doktor-doktor muda sekarang, doktor-doktor zaman moden sekarang pun dah pandai ya. Mereka tahu ya ubat akan merosakkan kesihatan, prolonged usage of drug. Okey, ubat akan merosakkan organ-organ, ubat juga akan destroy ataupun merosakkan nutrisi yang sedia ada di dalam badan kita. Okey, jadi sebenarnya ubat itu tidak inharmoni dengan badan kita. Yang inharmoni dengan badan kita ataupun physical cell kita adalah nutrien-nutrien yang natural. Jadi sekarang ramai ya dalam Shaklee Dynamic Family ya, kita ada ramai medical doctor yang berkecimpung dalam bisnes Shaklee sebab mereka sudah sangat pandai. Mereka tahu jangan saya hanya bagi ubat, sebab ubat mungkin hanya untuk emergency, untuk sementara, tetapi long term harus kita memberi ya nasihat kepada mereka supaya jaga kesihatan. Dan mereka telah endorse Shaklee sebab mereka tahu, Shaklee bukan main, satu dunia. Ramai medical doctor yang endorse Shaklee sebab mereka tahu ini adalah salah satunya syarikat yang sangat mengikut apa yang mereka janjikan. Bila kita cakap produk kita in harmony with nature and good health, memang diformulasikan dan diproduksikan supaya dia sangat-sangat natural dan tidak memberi impak negatif ataupun kesan negatif bila kita consume untuk jangka masa yang panjang ataupun dengan amount yang banyak. Dan testimoni yang terbaik adalah saya sendirilah. Sebab saya telah mengambil produk Shaklee selama 32 tahun lebih dan saya makan dengan amount yang banyak dan saya masih hidup sihat. Itu sangat penting walaupun usia dah 61 tapi saya tak rasa langsung saya 61. Itu yang penting. So bagi testimonial. Jadi penting bila anda nak ada gather testimonial, kita kena datang meeting lah, datang seminar, datang live activity supaya boleh tangkap gambar dengan orang-orang yang dah makan Shaklee lama. Itu. Dan juga boleh bagi reference book. Contohnya ya, contohnya ini. Okay, the Shaklee difference, di mana Dr. Bruce Miller telah menceritakan mengenai perbezaan di antara ubat-ubatan dan juga nutrition dan juga kenapa Shaklee adalah pilihan utama, okey, dan sebagainya. So banyak reference book yang boleh kita bagi. Kalau you nak tahu lebih lanjut, tanya apa yang anda dan highlight to them, health is in our own hand. Sebenarnya kesihatan di dalam tangan kita sendiri. Jangan bergantung kepada doktor sebab doktor is for sickness care, not for health care. I'm sure all those doctors in the Zoom room now agree with me. Isn't it so? Dr. Arif, agree tak? Abang Arif? Agree. Okey, Abang Arif dan Kak Haizi pun dah agree kan? Ya, memang betul lah.
Kita tahu sickness care and health care is two different things. Tapi doktor boleh buat dua-dua ya. Doktor bukan saja boleh buat sickness care, doktor pun juga boleh buat health care seperti Abang Arif, Dr. Noizi dan banyak ramai lagi doktor-doktor di dalam Shaklee. Okey. Dan cabaran yang seterusnya ya ataupun tolakan yang seterusnya adalah saya tak ada masa lah, tak ada wang. Macam-macam ya. Kalau kita jemput dia buat bisnes, kita jemput dia datang meeting, dia cakap tak ada masa. Kita encourage dia makan produk untuk kesihatan, dia cakap tak ada wang. Macam-macam. Okey. So inilah ya, kita bagi tahu sebenarnya masa itu boleh kita carilah kalau kita nak, sebab priority sajalah. Dan seterusnya ideal business to create more times and money. Kita bagi tahu ya potensi bisnes network marketing ataupun bisnes Shaklee ini sebenarnya kita boleh leverage atas team effort, dan kita sebab leverage atas team effort juga bermaksud kita leverage on time of the team. Contohnya kalau anda buat Shaklee, anda sempat laborkan 4 jam sehari untuk Shaklee contohnya. Dengan 4 jam sehari, kalau anda hanya menjual sahaja, anda masih kekal hanya ada 4 jam sehari. Selepas 3 tahun, 5 tahun pun masih 4 jam sehari untuk Shaklee sebab anda hanya menjual. Tetapi kalau anda leverage on team effort, maksudnya anda recruit orang dan jemput orang masuk join team you untuk buat apa yang you buat. Dan contohnya team you ada 100 orang yang melakukan benda yang sama, yang melaborkan 4 jam untuk buat bisnes Shaklee. 4 jam 100 orang sudah jadi berapa? Sudah menjadi 400 jam sehari anda ada di dalam bisnes Shaklee anda. Itulah yang dipanggil power of time leveraging. Dan disebabkan oleh power of time leveraging and effort leveraging, anda baru akan dapat passive income, earning passive income yang berlanjutan dan juga berkekalan. Okay? So ini harus kita bagi kita jemput dia untuk explore supaya dia faham konsep network marketing, bukan setakat menjual. Sebab kadang-kadang orang fikir, saya tak ada masa. Sebab dia fikir apa? Dia fikir saya akan pergi buat sendiri, saya akan pergi jual banyak-banyak. Dia cakap tak ada masalah. Tapi kalau dia faham, boleh ni, saya boleh buat. See, that's how you handle the objection. The next one is ada orang yang cakap, saya dah cuba dah pernah buat Amway dulu, dah pernah buat Usana dulu, dah pernah buat New Skin, dah pernah buat CNI, jual kopi banyak-banyak dulu pernah buat dah. Macam-macam orang akan tolak ya, tapi tak berjaya lah. Dia cakap tak berjaya, dah try before, no, memang tak nak. Jadi kita pun boleh guna apa? Boleh guna Feel Felt Found. Dan sebelum Feel Felt Found, kita ask to share about their past experiences and active listening. Kenapa ini penting? Sebab orang yang pernah frustrated, pernah frust dengan kegagalan dia di dalam involvement yang lepas-lepas, dia mungkin terpendam di dalam lama tau. Negativity dia memang teruk tau. Tapi kalau you dengar, dia boleh luahkan, Bila dia luah, dia jadi relax, jadi ringan. Jadi kalau you dengar, you akan dah tahu kenapa dia ditipu, kenapa dia tak berjaya, kenapa dia give up. You akan faham kalau you dengar. So selalunya I always ask them to share their past experiences instead of sharing with them what I can share with them now. Okay? And highlight the Shaklee and SDFG different. Ini sangat penting. Jadi anda harus belajar what is Shaklee difference and what is SDFG different. Ini saya akan ulaskan lebih lanjut pada 2 hari bulan April. 2 hari bulan April saya akan buat satu special training melalui Zoom juga ya, di Zoom Room SDFG 2 hari bulan April pukul 8 malam. Di situ saya akan ulas lebih banyak mengenai the Shaklee difference and the SDFG difference, supaya lebih senang anda untuk menangani cabaran-cabaran dan juga memberi satu assurance kepada orang-orang yang nak join ataupun yang tolak, supaya dia boleh nampak, kalau saya join dia, Shaklee ni dah memang bagus, dan saya kalau join team SDFG, saya tak takutlah saya gagal sebab semua support ada. Dan saya sampai ada satu senarai standard yang saya guna ya.
Saya masih ingat lagi ada sekali saya masih ingat lagi, saya ada seorang yang belum nak buat Shaklee di SDFG Taiwan di Taiwan, dan dia telah datang ke ALS. Sebenarnya dia datang ke ALS bukan sebab dia nak buat Shaklee, sebab apply dia, sebab dia belum nak buat, tapi dia dah join, dah makan Shaklee lah. Dia dah join, dah makan Shaklee, tapi dia memang tak minat nak buat Shaklee sebab dia ada kerja-kerja lain. Dia memang seorang trainer. Okay, so apply dia bagi tahu dia cakap, last minute kita ada satu orang yang sudah register untuk Advanced Leadership Seminar, dan dia last minute tak boleh datang. Jadi tempat dia kosong. Dan saya last minute pun belum boleh dapat orang untuk replacement. I suggest you pergi tengok-tengok. So dia orang ni pun datang lagi, tak apalah, pergi take it like a holiday lah, like a holiday, So dia pun datang, dia pun observe. Saya tengok dia tak participate sangat. Team building lah, itu semua dia tak participate sangat. Dia observe sebab dia memang datang untuk observe. Okay? Tapi dia lagi lama dia observe lagi, dia tengok, suka betul lah tengok orang-orang SDFG ni macam family, full of love dan sebagainya. Dan waktu malam, sebenarnya dia pun tak kenal saya, dia tak kenal saya, dia tidak diperkenalkan untuk kepada saya. Dan waktu malam ketika dinner, baru apply dia, jemput dia datang jumpa saya. Officially kenalkan, this is our presidential master. Sebab first day I'm not highlighted. Sebab first day kan team building, I go on stage cakap, just say a few things ni, dan dia fikir saya representation from Shaklee company ataupun Shaklee Taiwan, bukan leader. Dia fikir macam tu. So at night baru saya diperkenalkan, baru dia you are the leader. I thought you are working for the company. Dan dia pun tanya, dia cakap, I am quite happy with what I observed just now. But what do you have if a person say they want to be successful? So I pun terus cakap, okay, nanti after dinner, I will bring something to give you. So I pun bawa ini untuk dia. I pun say, actually, you read this one and you will understand. Okay, and if you don't understand, please come back to me. So, sini disenaraikan semua support yang kita ada dari SDFG. Gigit Okay. kaki ni. Hello, can you off the mic? Okay, so dia pun ambil ni, dan selepas dia baca, terus dia fikir, ini bagus ni. Lengkap betul, very comprehensive, dia cakap. Sebab dia seorang trainer, jadi dia sangat value benda-benda macam ini. Dan terus dia pun committed nak buat Shaklee. Dan sampai hari ini pun dia masih lagi KBL untuk Shaklee SDFG di Taiwan. So you see or not? So you kena tahulah apa kekuatan Shaklee, apa kekuatan SDFG. Seperti apa yang Dr. Arif cakap tadi, memang dia sangat familiar dengan SDFG. Jadi dia pun cakap apa yang dia cakap ketika dia hosting the meeting just now before he invited me. So that's why you have to learn. You kena datang belajar, datang seminar, jangan malas, communicate dengan leader-leader. Kalau kita ada buat seminar live dekat Kuala Terengganu, you kena datang, ataupun buat live kat Kuala Lumpur, kena datang kat Kota Baru ke, Johor Baru ke. Make sure you are there. Okay, jangan malas. Itu sangat penting. Lepas tu emphasize on the support and partnership SDFG. Emphasize, kita tekankan ini supaya dia akan nampak kelainan dia, berbanding dengan apa yang dia pernah jumpa ataupun alami di masa-masa lampau. Okay, alright. Dan satu lagi, not many friends ataupun cancel. Kan ramai orang cakap, alah saya tak ada kawan lah. Saya tak boleh menjual lah. Sebab ramai orang fikir MLM tu menjual. Betul jugalah, ramai orang sebab dia buat aktiviti menjual sehingga orang fikir kena menjual, kan. Jadi sebab ramai orang dia tak dilatih ataupun tak dididik di dalam tim SDFG
persepsi dia menjual dapat wang banyak, menjual dapat bonus. Dia pun menjual saja. Tetapi kalau dia dididik dengan SDFG, dia akan nampak lain. Bukan kita tak nak jual produk, kita nak jual juga. Tapi kita bukan sahaja menjual produk. Kita membina tim, kita belajar menjadi leader, kita belajar komunikasi, kita belajar untuk menjadi manusia yang lebih sempurna, macam-macam. So that's why you kena share supaya dia akan lebih faham. Jadi di sini saya akan bagi 2 tips lah. Saya boleh bagi tahu Sebenarnya ramai orang dia fikir I don't have friends. Sebenarnya dia fikirlah dia dengan keluarga ataupun kawan-kawan rapat dia sahaja. Jadi dia cakap dia tak ramai lah. Sebenarnya market yang terbesar adalah market stranger stranger market is the biggest market. Jadi di Malaysia ada berapa population? Ada 32 million sekarang di Malaysia dan more globally. Sebab kenapa globally? Sebab bisnes ini bukan terhad dengan di Malaysia saja. Nanti kalau you dah berjaya di Malaysia, nanti boleh join saya di Taiwan, boleh join saya di Amerika untuk bina tim SDFG di Amerika, di Taiwan, di tempat-tempat lain. Jadi dia is a big business, is a huge and big business. So don't think that kalau you dari Kuala Terengganu, you fikir alah saya Kuala Terengganu saja. Jangan fikir macam tu. So you got to enlarge the thinking, show them the potential and the possibility yang lebih besar. Okay, dan sebenarnya ini adalah cara yang terbaik untuk mendapat kawan baru dan untuk membantu orang lain. Jadi kita sharing, creating awareness dan kita bukan buat hard selling. Okay, alright. Ini very common objection lah. Bukan main kita cerita, dia cakap betul, saya tahu ada orang jadi kaya dengan Shaklee, kan saya tahu ada orang dapat ratus-ratus ribu sebulan, puluh ribu tu biasa, ribu-ribu ringgit satu bulan tu lagi biasa, tapi tak senang lah. I think it's not easy lah, not that easy to do it. See, ini biasa kan, objection yang biasa. Jadi apa kita buat? Kita say success need effort and persistency. Jangan fikir you buat seorang-seorang. Kalau you fikir you buat seorang-seorang, mungkin tak senang lah sebab susah, sebab you tak tahu. Jadi anda akan dibimbing, anda akan di-coach, dilatih, dan kita ada on the job training. Ini semua support dari tim dan juga SDFG. Sebab kadang-kadang dia cakap not easy sebab dia refer to personal effort. Dia refer to knowledge dia yang tak ada sekarang, dia tak boleh buat. Dia refer to that one. That's why I say every time when you listen to any objection, you kena listen deeper. Meaning dia bukan sebenarnya susah. Sebenarnya dia refer to kekurangan pengalaman dia, kekurangan knowledge dia, dan kekurangan support dan sebagainya. Okay, alright. Jadi worth time and effort to build our own career. Kita kena emphasize ini bukan satu perkara saja bagus, tetapi dia berbaloi untuk kita labur masa dan usaha sebab kita sedang membina satu legacy ataupun satu aset yang boleh diturunkan kepada generasi-generasi kita sebab dia adalah satu lifetime career and also a generation career. Okay, so secara ringkaslah saya bagi tips ini, tetapi nanti kalau anda ada soalan boleh lebih tanya selepas sesi ini ya. Okay, dan next is no approval ataupun no blessing from family members. Ini memang juga satu objection yang biasalah. Kadang-kadang kita dah cerita dia cakap saya minat, tapi suami saya tak bagi, dia bantah. Ataupun abang saya what they call very negative, discourage dan sebagainya. Okay, so ini memang quite common objection. Jadi kita kena bagi tahu lah sebenarnya kejayaan itu bergantung kepada kita sendiri dan juga berada di dalam tangan kita sendiri, dan kita lah yang determine destiny kita. Kita harus go ahead first, some will join you later. Kita kena bagi tahu sebenarnya kita tak payah tunggu sampai orang lain datang bersama baru kita buat.
Kita tak payah tunggu sampai suami kita setuju baru kita buat. Kita tak payah tunggu sampai isteri kita setuju baru kita buat. Kita tak payah tunggu sehingga ibu bapa kita tak against kita baru kita buat. Kalau kita nampak potensi bisnes Shaklee, kita tahu ini memang benda yang bagus, yang boleh mendatangkan kejayaan yang besar-besaran dan juga boleh menjadi career seumur hidup, maka kita go ahead first lah, kita buat dulu. Sebab kalau kita buat dulu, kita grow, bila mereka nampak perkembangan kita, kemajuan kita, mereka akan tersentuh hati, tergerak hati, nak datang tengok apa sebenarnya, dan akhirnya mungkin mereka akan join dan grow dengan you. Walaupun bukan semua nak join, tapi akhirnya ada yang nak join. Okay, so give some successful testimonial of those in the similar situation. Bagilah testimoni seperti orang-orang yang pernah dibantah oleh ahli-ahli keluarga ataupun suami ataupun isteri, tapi sekarang dah sangat berjaya sebab mereka sudah go ahead first. Okay, so that's why it's important you kena tahu banyak kisah benar. Kisah benar. Jadi kisah benar pun kita boleh tahu dari mana? Tahu dari mendengar meeting-meeting, pergi seminar ataupun masuk Zoom. Kadang-kadang kita ada testimoni orang yang ada pengalaman, dia share melalui Zoom pun ada, ya. Jadi it's very important that you have this kind of thing in your mind, dan boleh anda share dengan lebih lancar dan menangani penolakan ini dengan lebih efektif dan lebih berimpak. Okay? Dan akhir sekali, akhir kata adalah take rejection and objection as a beginning of a big yes in the future. Every no is one step nearer to a yes, and a no is always a beginning of a yes. Sebenarnya setiap kali orang say no, don't take it as a permanent no. Jangan ambil sebagai no forever. Kita ambilnya sebagai permulaan untuk jadi yes. Kalau kita buat follow up yang konsisten, kita tak give out, kita follow through, akhirnya no itu jadi yes. Contohnya ada, ya. Kita ada ramai banyak contoh-contoh, ya. Leader-leader yang dulu memang no, tapi sekarang dah yes, lama dah yes, dah sangat berjaya. Ada yang dijemput berpuluh-puluh kali pun tak datang meeting, akhirnya datang sekali lekat sampai hari ini. Pun ada. So jangan take no and then sudah kecil hati, kecewa, putus asa, jangan, ya. Dan akhir sekali untuk kita sangat berjaya dan mendapat keuangan yang baik dan kaya dan financial freedom, kita kena kita kena jom recruit, jom kaya. Yeah, bye-bye. Okay, terima kasih. Papa Keso. I'm very excited. Saya bila dengar kita kata macam penerangan PM Keso pada malam ini, saya teringat tahun 2002-2003 dulu, semasa di Kota Baru dan semasa kami menghadiri ALS dan juga seminar bulanan di Tes Singgasana. Beginilah suasana kita belajar sebenarnya. Dia ada silibus dia yang ada yang masih lekat di kepala saya. Walaupun sudah 19 tahun berkecimpung dalam Shaklee. Good student. No Good student, yang boleh bagi markah lepas ni? A ke B ke B+, B-. Ini A++ punya student ini. Memang A++ punya. Okey. Apa yang boleh saya dapat daripada sesi penerangan tadi? Yang satu ialah bila kita berjumpa dengan prospek kita always sentiasa niat untuk tawarkan kebaikan kepada mereka. Sama ada kebaikan dari segi peluang bisnes ataupun kebaikan dari segi kesihatan, dan terangkan dengan jelas. Dengan ini kalau dia tak terima pun kita taklah terasa hati sangat. Kita taklah frah sangat. Sebab apa? Sebab niat kita betul, dan tak perlu berdebat. Tetapi kena ada rasa kasihan kepada mereka.
rasa kesian kepada mereka kalau mereka tak terima, sama ada tak terima bisnes ataupun tak terima peluang kesihatan. Sebab tu kita kena follow up dan follow through. Dan always tawarkan pertolongan kepada mereka. Itu yang saya faham bila saya berkecimpung dalam bisnes Shaklee. Dan berkenaan dengan produk Shaklee ini sebenarnya dia memang asalnya bukan untuk orang sakit. Memang asalnya bukan untuk orang sakit. Sebab tu bila saya selalu bagi tahu tim saya, kalau dah upline suruh senaraikan prospek, jangan senaraikan 20 orang sakit. Betul. Jangan senaraikan prospek pertama sakit jantung, prospek pertama kanser hati, prospek ketiga diabetes, prospek keempat macam mana kita nak go for business. Itu susah, itu cari penyakit lah tu. Sebab apa? Sebab memang suplemen ini bukan untuk orang sakit tetapi dia untuk membina kesihatan. Dan jangan risau sebab sebenarnya doktor-doktor di Malaysia sekarang ini sudah pun terbuka. Bahkan dalam CPG Kementerian sendiri pun sebenarnya untuk pengetahuan PM Papa Keso juga dah ada slot yang detail tentang pemakanan. Tetapi tidak dimasukkan suplemen secara khusus. Cuma dimasukkan contohnya omega 3 memang perlu kepada pesakit kencing manis. Jadi bila kita jumpa dengan pesakit kencing manis, kita tawarkanlah omega 3 Shaklee. Macam tu. Dan kalau jumpa dengan pregnant lady, dah ada dalam CPG yang terbaru, kalau tak silap saya, semua pregnant lady kena makan kalsium. Jadi kita tawarkan Osteomed Shaklee, begitulah. Dan jangan kita risau dengan para doktor sebab saya akan bagi buku ni lah yang macam Papa Keso cakap tadi buku ni supaya mereka boleh nampak kepentingan suplemen dan why Shaklee. Yang tu yang paling penting sekali. Jadi kalau jumpa kawan-kawan saya yang doktor tu jangan takut. Memang kalau sakit kena jumpa doktor, tapi kita buka sikit minda mereka itu dengan kepentingan suplemen yang baik dan why Shaklee. InsyaAllah saya yakin mereka akan terbuka sebab memang jiwa mereka untuk membantu orang supaya lebih sihat. Kita buka soalan. Sebab ni kita akan berjumpa secara bulanan di Zoom Room Itcon Family bersama dengan PM Papa Keso. Minggu depan, bulan depan kita akan berjumpa pada 20 hari bulan 4. Tajuk lain 20 hari bulan 4. Dan jangan risau, seperti yang saya katakan tadi, Zoom Room kita muat 500 orang. Jadi jangan risau. Jemputlah seramai mungkin pun. Malam ni ada 100 lebih. Lebih kurang keluar masuk jadi 145 orang. Okay, kita buka. Siapa-siapa yang nak tanya soalan, jangan lepaskan peluang. Tanya. Banyak-banyak pun tanya. Kalau malu nak bersuara, boleh type dekat yang bahagian chat tu. Boleh. Tapi rasanya tak perlu malu kot cakap. Orang SDFG tu tak malu semua. Kalau malu pun malu kucing saja. Sila sebab masa begitu berjalan sekarang ni. Jangan malu, ambil peluang ni tanya. Kata kau ada soalan apa yang terbuku di hati kita tu ataupun pengalaman kita macam penolakan tu, kita tanya dan PM Keso boleh jawab. Sila. Semua dah sangat faham ya. Baguslah kalau itu yang saya risau tu. Sudah sangat faham tu bagus. Sama ada sangat faham ataupun tak faham. Kalau tak faham teruk bahasa saya mungkin tak faham orang. Sebenarnya bahasa saya ikut hantam sajalah. Betul tak betul saya tak tahu ya. Saya hantamnya. Okey, ada satu soalan Master. Daripada chat. Ya. Macam mana kita kawal kemarahan kita sebab jangan terlalu defensif. How to control our emotion. Okey. Ni maksudnya bila kita geram nak berdebat ni, kita geram nak berdebat ni. Jadi macam mana kita nak control tu. Dia cakap Shaklee kita nak hentam dia. Jadi macam mana kita nak control tu. Memang betul ya. Sebab bila kita masih baru saya nak relate pengalaman saya ketika saya masih baru dengan Shaklee lah.
I mean actually new dengan Sheikh Lee lah, bukan bermentaliti baru saja, tapi actually new. Tahun pertama saya dengan Sheikh Lee sebenarnya banyak acap kali saya ada emosi yang sangat kuat untuk meluahkan sesuatu yang mungkin tak senang didengar lah. Sebab kita berdepan dengan orang yang dia cakap pun tak masuk akal. Kadang-kadang apa yang dia cakap tu tak masuk akal. Sampai dia boleh cakap, oi, ini saya pernah dengar Sheikh Lee orang makan dan mati, macam-macam. Dan tiba-tiba kita panas, kita rasa panas. Wih, apa ni Sheikh Lee dah berpuluh-puluh tahun satu dunia orang makan tak mati pun, macam mana orang tu makan jadi mati. Tapi saya buat macam ni, walaupun saya macam nak marah, tapi saya remain cool, dan selalunya saya akan count 1, 2, 3, 4, 5 and then cool down. That means instead of this one, I count di dalam hati saya 1, 2, 3, 4, 5. Cool down. Lepas tu saya senyum dengan dia. Saya cakap, oh mungkin itu satu salah faham. Mungkin sebenarnya orang tu mati bukan disebab akibat makan Sheikh Lee. Mungkin ada masalah-masalah lain yang dan juga coincident dia juga makan Sheikh Lee dan blame atas Sheikh Lee dan sebagainya. Okay? Dan saya masih ingat lagi ini di tahun kalau tak silap saya tahun kedua ataupun tahun ketiga saya dengan Sheikh Lee. Saya ada satu tim yang sangat agresif dan sangat dinamik, dan sampai dia berkembang sangat laju sehingga ada ramai leader-leader yang saya tak kenal. Sehingga ada ramai leader-leader yang saya tak kenal, dan mereka pun tak datang meeting untuk belajar. Jadi mereka pun over promise. Mereka pun bagi tahu orang lain, kalau you makan Sheikh Lee, diabetes you akan cure. Kalau you makan apa boleh itu. So sebab dia orang tak datang meeting. Dia tak dapat pendidikan yang betul, maka dia pun hantam sajalah. Dia cakap saja sebab dia nak jual produk. Sehingga ada satu kali, ada satu case di Kelang. Saya masih ingat lagi di Kelang. Dan downline saya ini cakap ada satu consumer, bukan consumer dia lah, consumer downline dia. Sebab dia upline. Tapi upline ni memang dia ada datang meeting. Tapi downline dia tak pergi meeting. Jadi downline dia yang buat kesilapan ni, dan over promise dan sebagainya. Dan orang ini mungkin dia makan produk Sheikh Lee, coincident dia juga ada pada masa dia makan Sheikh Lee juga dia telah dimasukkan ke dalam hospital. Okey, telah dimasuk ke hospital dan didapati ada masalah yang sangat kronik. Okey, dan dia pun doktor pun tanya, you ada makan apa? Dia pun bagi tahu lah dia ada makan Sheikh Lee. Jadi ahli keluarga dia sangat marah. Cakap apa ni siapa datang jual Sheikh Lee sampai ayah saya masuk hospital segala macam. So dia marah sangat, dan dia pun call orang yang jual Sheikh Lee itu. Dan orang yang jual Sheikh Lee itu dia sangat takut lah. Dia sudah jadi takut sebab dia orang baru. Sebab dia telah orang yang marah-marah cakap tu dia akan report polis lah, dia akan apalah, akan macam-macam. Dia takut. Dan upline dia pun rojok kepada saya. Upline dia pun cari saya, cakap, macam mana nak settle benda macam tu? Saya pun cakap, okay, I think I've got to go with you. So saya pun pergi dengan dia. Drive all the way to Klang, pergi jumpa keluarga dia lah. Dan saya masuk rumah dia saja, macam-macam dia cakap. Ui, dari mulut dia pedih betul saya dengar. Tapi saya pun duduk sana, sebenarnya saya marah, saya sangat marah. Sebab saya tahu apa yang dia cakap tu tak masuk akal. Saya sangat marah, tapi saya duduk, saya diam, saya senyum, saya diam, saya senyum. Sampai 15 minit macam-macam dia cakap. Dan bukan seorang cakap, 3-4 orang cakap, sebab keluarga dia semua kumpul di situ. Macam nak hantam saya. Saya senyum, duduk diam saja. Lepas tu tiba-tiba saya tengok dia orang pun mungkin dah letih, marah. Lepas tu saya pun senyum-senyum lah. Saya cakap, first of all, I like to say I'm very sorry.
for whatever already happened to your father, and I believe there must be some misunderstanding. The person who actually sold the product to you are very, very new. Just join the business not too long, and because they are very excited and maybe they overpromise you, they tell you that this product can cure this, cure that, and all those things. So for this one, I think it's my mistake. I have not been teaching them properly, so I want to say very sorry for this. So dia pun terkejut bila dia tengok attitude saya yang very nice, and talk properly. Dia pun terkejut. Lepas tu saya tengok muka dia pun mula reda tak, muka panas baram tu dah reda lah. So saya cakap actually Shaklee is already a very, very established company, and I personally have been taking it for the last 3 years plus, and they've been helping me, and we have helped many thousands of people, but not only in Malaysia, even in US already 30 over years. Masa itu dah 30 lebih tahun Shaklee, and many have succeeded in taking care of their health by using Shaklee products. But I believe it's definitely a misunderstanding because the product may not cost this, but nevertheless, I'm willing to buy back all the products that your parents have bought, even though it's already open and consumed, I still want to buy back and pay you full price. Oi, dia macam sudah jadi malu pula tau, sebab bila saya macam tu dia macam akhirnya tahu apa yang jadi ya. Akhirnya malam itu juga saya buat impromptu house meeting di rumah dia. Terpanas ai terpanas. Hello, can you off the mic please? Okay, jadi ya akhirnya malam itu juga saya buat impromptu house meeting untuk menerangkan kehebatan dan kekuatan Shaklee dan juga produk Shaklee kepada mereka, adik-beradik lah yang marah-marah itu. Dan bila I leave the house that night 3 of them sign up and beli produk Shaklee untuk makan. Jadi you tengok, kalau kita cool, kalau kita calm, kita redahkan kemarahan kita biar dia hantam dulu, kita kalah pertelingkahan tak apa, kita menang peperangan. Itu cara saya lah. Jadi kalau you masih tak boleh tahan, saya rasa cut short your conversation, beredah. Sebab kalau you tidak beredah, mungkin anda akan marah-marah, betul tak? Tapi saya akan berlaku peperangan besar nanti. Jadi peperangan besar. Jadi saya dah train, saya dah boleh lah, saya boleh handle anything sekarang. Okay. Alright, next. Okay, sebab tu kalau boleh kita jangan overclaim dan overpromise. Yes. Ingat dalam Shaklee pun dia cakap macam tu. Sebab tu dalam checklist yang PM Papa Keso cakap tadi ni. Jadi sebenarnya kalau tengok di sini dia guna perkataan cadangan. Bukan preskripsi ni cadangan. Dan produk Shaklee dia tak pernah guna perkataan merawat. Dia guna perkataan menyokong. Cadangan, menyokong. Jadi hati-hati dengan penggunaan. Jangan overpromise dan jangan overclaim. Yang tu yang PM Papa Keso pentingkan pembelajaran tu. Ada product knowledge dan seumpamanya. Okay, next question. Macam mana kita nak motivate doers, nak convert doers ni kepada business leader? Ini topik besar ni, kita besar. Okey, saya janji topik ini ringkas maksud. Ataupun kita perlu sesi lain. Ya, topik ini akan secara panjang lebar saya akan ulaskan di salah satu sesi di bulan-bulan akan datang. Walau bagaimanapun dengan permintaan Abang Arif, saya akan buat secara ringkas, answer yang sangat ringkas. Maksudnya soalannya macam mana kita nak convert consumer ataupun orang yang hanya mungkin buat sikit-sikit makan produk Shaklee ataupun jual-jual sikit supaya dia jadi business leader yang hebat dan besar-besaran. Okay, that means we convert consumer to business leader dan business leader to KBL. Okay, actually I akan juga ulaskan pada 2 hari bulan April ini dalam bahasa Inggeris lah. Okay, alright. So malam ni saya akan beritahu macam ni ya. Nombor 1 ya. Nombor 1, jangan ambil seseorang itu sebagai hanya consumer.
Minda mindset kita kena ambil dia sebagai satu KBL ataupun Future Master Coordinator. Sebab dengan minda ini senang kita nak cakap benda-benda yang betul dan juga inspire dia untuk say yes to the opportunity. Kadang-kadang kita sendiri akan chop mereka tahu, kita chop ini consumer. Kita chop ini orang yang buat kecil-kecilan. Kita pula yang chop dia kan. Jadi jangan kita chop dia macam tu. Walaupun dia consumer, kita cakap, kita fikir dia potential master coordinator. Kalaupun dia sekarang buat kecil-kecilan, kita pun set mind dia potential master coordinator. Macam tu. Lepas tu bila kita set mind kita macam tu, kita akan lebih rajin dari segi follow up untuk jemput dia menerokai peluang business Shaklee. Jadi kalau kita chop dia consumer, kita pun jual produk untuk dia saja, servis dia produk saja kan. Tapi kita fikir dia akan jadi master coordinator, kita akan jemput. Contohnya kan kita ada Zoom session tiap-tiap bulan macam ni ataupun tiap-tiap Jumaat SDFG Zoom session, dan bulan depan kita juga akan ada 2 hari Ahad yang kita ada Zoom session yang dalam bahasa Malaysia. Jadi kita jemputlah. Kita jemput. Akhirnya bila dia log in, dia dengar, mungkin dia sudah terpikat. Dan bila dia terpikat, boleh kita convert dia jadi business builder. Jadi dari segi convert jadi business builder itu ada banyak lagi yang kita kena buat lah. Kita kena duduk dengan dia, kita kena buat planning session, kita kena set goal dengan dia. Lepas tu kita kena kerja ataupun on the job training dengan dia, kita kena buat coaching dan sebagainya. Banyak lagi tak terjawab malam ni. Okey? Okey, ada soalan lagi? Kalau ikut senarai soalan ni banyak juga ni, cuma saya baca sepintas lalu. Sebab isinya saya rasa lebih kurang sama. Macam mana nak kekalkan momentum supaya jangan mudah rasa hampa dan sedih, satu. Macam mana nak pujuk consumer yang ada tindak balas dengan Shaklee. Ni yang mungkin healing crisis ke ataupun yang cerita yang kisah yang pakai cerita tadi lah. Bagi kawan sakit, lepas tu mulalah anak nak jawab susah. Jadi, macam mana kita nak jawab tu? Macam mana nak meyakinkan customer tentang bagus dengan produk Shaklee, dan macam mana nak jaga mindset kita supaya sentiasa konsisten, supaya kita tak down. Ini lebih kurang sama isi dia. Nanti mungkin PM boleh dah secara keseluruhan. Okey. Secara keseluruhan saya akan jawab secara kombinasi lah ya. Okey. Suplemen Shaklee bagi efek pada buah pinggang. Itu saya marah. Okey, kalau ada tindak balas terus nak jadi kebanyakan soalan ni berkait dengan suplemen. Ya. Macam mana nak ringkasnya, macam mana nak meyakinkan mereka tentang kebaikan suplemen, dan mungkin sedikit mungkin dia tak terangkan tentang healing crisis kot. Jadi bila ada healing crisis mereka terus stop dan akhirnya bagi impak yang negatif kepada produk lah. Dan bahagian yang kedua itu ialah macam mana nak kekal konsisten, nak jaga mindset kita. Okey, jadi saya nak jawab tentang produk dulu sebelum saya ke aspek bisnes lah. Sebab yang produk tu dia ada banyak similarity lah, lebih kurang sama ya. Okey, nombor satu kita harus jangan over promise. Itu nombor satu. Sebab kalau kita over promise, nanti orang akan very health problem oriented. Dia akan tengok, saya dah makan sebulan pun tak nampak banyak perubahan lagi mengenai diabetik saya. Jadi sebenarnya dia ada banyak perubahan aspek-aspek lain yang dia tak nampak sebab dia tak fokus. Jadi bila anda buat checklist tadi, the health checklist tadi, anda kena bagi penerangan yang betul lah. Jangan become very sickness oriented seperti apa kata Abang Arif tadi ya. Jangan kita tulis senarai prospek orang-orang sakit. Terus my top 20 prospek, sakit jantung, sakit hati, semua sakit. Kita kena not sickness oriented, kita kena health oriented. Jadi kita kena go through the checklist, kita explain dengan cara yang betul supaya dia tahu sebenarnya dengan tik-tik ini yang dia ada, nanti bila dia dah makan produk Shaklee, akhirnya tik-tik ini akan berkurangan dan ataupun akan hilang
jarang sama sekali. So dia kalau ada rojokan tik macam ni, dia taklah tumpu dengan diabetik dia saja ataupun masalah jantung dia saja kan. So ini cara yang sangat penting kita buat dengan betul. Dan yang kedua selepas orang sudah beli produk Shaklee, kita harus bagi preset minda dia mengenai krisis pemulihan. Jadi dalam buku ni kita ada terangkan mengenai krisis pemulihan Kalau anda belum ada, saya cadangkan adakan Kita ada dalam bahasa Malaysia, bahasa Inggeris dan sebagainya. Ada satu tempat kita terangkan mengenai krisis pemulihan. Okey. Jadi baca yang tu dan faham apa itu maksud krisis pemulihan supaya kita boleh bagi penerangan. Kita boleh bagi preempt supaya mereka tahu. Supaya mereka akan tahu actually bila saya makan produk Shaklee ataupun produk kesihatan seperti Shaklee yang begitu berkesan ni, saya akan melalui ataupun mungkin melalui krisis pemulihan. Dan jangan takut walaupun ada contohnya jadi sangat letih nak tidur ataupun ada gatal-gatal ataupun ada tumbuh apa-apa kadang-kadang orang makan jerawat lebih pun ada. Itu tak ada masalah macam-macam pernah saya jumpa dalam masa 32 tahun, tetapi akhirnya kalau dia teruskan mengkonsumsi produk Shaklee, akhirnya muka dia elok dan dia tak letih lagi, tenaga dia banyak dan sebagainya. Okey, itu sangat penting. Dan yang satu lagi yang mengenai makan suplemen Shaklee itu sampai rosak kidney itu memang tak masuk akal lah. Terutama sekali suplemen Shaklee. Okey, suplemen lain mungkin saya tak janji sebab saya tak represent jenama lain. Memang ada suplemen yang tak natural, yang ada banyak chemical, yang ada banyak sedimen dan juga ada banyak fillers yang tak bagus yang mungkin boleh menyebabkan kerosakan kidney. Itu saya tak janji. Tetapi as long as ada jenama Shaklee, saya garanti. Sebab dia tidak mungkin ada masalah kidney ataupun kidney kerosakan kidney disebabkan oleh suplemen Shaklee. Sebab saya sendiri sudah mengambil produk Shaklee selama 32 tahun dan amount yang saya ambil tu bukan main banyak ratusan tablet dan kapsul setiap hari. Tapi kidney saya masih kuat, masih bagus. Kalau tak percaya nanti jumpa saya kat Kuala Terengganu. Kidney saya langsung tak ada masalah itu penting jadi kita ada banyaklah testimoni tak payah kita terlalu risau ataupun takut kita bagi penerangan secara wajar supaya mereka faham. Dan kalau boleh kita kalau dia boleh baca dalam bahasa Inggeris, buku ini sangat membantu untuk dia supaya dia baca, dia tahu bahawa Shaklee tidak mungkin mendatangkan masalah ataupun side effect yang negatif macam ini. Okay, alright. So sekarang kita beralih kepada bisnes memang dalam perjalanan kita menuju ke kemuncak kejayaan terutama sekali di dalam bidang network marketing melalui Shaklee memang ada kalanya kita letih kita letih sebenarnya. Kalau kita letih badan tak ada masalah kita tidur kita okey, tapi letih minda letih minda itu disebabkan oleh kita entertain perkara-perkara yang tak bagus ataupun perkara-perkara yang tak positif. Contohnya bila orang tolak kita rasa marah, kita tak suka hati, kita frustrated, jadi lama-lama kita letih. Jadi refer balik kepada 10 mindset yang saya cadangkan bila saya startkan sesi ini. Masih ingat lagi tak? 10 mindset itu, anda adakan 10 mindset itu untuk diri anda tidak mungkin akan letih lagi. Anda tidak mungkin akan digugatkan lagi oleh sesiapa sahaja yang cuba menggugatkan anda secara langsung ataupun secara tidak langsung. Maksud saya, anda akan senang nak menangani segala apa yang berlaku di dalam perjalanan anda untuk menuju ke puncak kejayaan. So itu adalah perkara yang sangat-sangat penting. Jadi cadangan saya janganlah terlalu fokus atas masalah, tetapi imagine kejayaan.
Sebab topmanship mengajar kita ya, kita hanya fokus atas apa yang kita mahu, sebab what you think you are. Okay, what you think you do, you know. So dia macam tu. Jadi kalau kita memang praktis topmanship secara praktikal setiap hari, kita akan ada menjadi macam tu. Contohnya saya dah 32 tahun dengan Shaklee. Kalau nak dikatakan disappointment, saya rasa saya lebih banyak dari you lah. Macam-macam orang kan, yang tolak, macam-macam orang yang buat separuh tak nak buat lagi, you know. Tapi saya tak kisahlah. Sebab rugi dia bukan rugi saya. Jadi kena fikir macam tu. Sebab kalau you fikir rugi you akan frust. Tapi kalau you fikir rugi dia, you tak frust. Dan memang pun rugi dia. Kalau dia tak nak buat, rugi dia. Dia tak nak makan Shaklee, rugi dia, bukan rugi you. So that's what is important. So that's why mindset. Go back to the 10 mindset yang saya cadangkan tadi, dan gunakan dia setiap hari sehingga dia sebati dengan anda. Seperti saya. Okay? Alright. Jadi saya rasa malam ni memang banyak isi yang kita bagi dan sudah hampir 11 malam. Saya rasa dah agak padat dan cukup. Saya rasa soalan-soalan yang akan ditanya boleh kita tangguh kepada masa-masa yang lain. Dan kalau ada keperluan, mungkin Tuesday yang lain, walaupun saya tak bercakap, mungkin saya boleh log in untuk jawab soalan saja pun boleh. Okay? Alright. Back to you. Okay. Saya rasa dah jawab serba kebanyakan soalan-soalan tadi. Memang kalau ikut senarai itu panjang, tapi yang saya tengok tu lebih kepada berkisar di sekitar itulah. Dibagi dua, tentang produk dan juga macam mana nak kekalkan konsistensi dari segi mindset. Dan untuk healing crisis tu, kalau para partisipan boleh tengok di buku ni, ada di muka surat 117 ya. Sebab tu pentingnya knowledge dan pentingnya pengetahuan, dan inilah yang kita kena belajar dan terus belajar. Jangan kita over promise dan over claim. Dengan cara ini kita boleh buat bisnes secara konsisten, sistematik dan profesional. Dan untuk pengumuman sebelum kita tutup pada malam ni, pengumuman next program ialah pada 2 hari bulan 4 di Zoom Room SDFG. Di Zoom Room SDFG, yang ini berkenaan dengan mind setting, orientation and tips for becoming very successful in Shaklee. The essence of 0 to millions. Itu tajuk dia. Jadi yang ini pun jangan lepaskan peluang. Jangan lepaskan peluang. 2 hari bulan 4, hari Jumaat, pukul 8 malam di Zoom Room SDFG. Jadi dalam bahasa Inggeris, tetapi very simple English. Sebab setakat ni saya boleh faham 100% apa yang Masa Keso cakap. Daripada dulu sampai sekarang, English dia memang tak pernah berubah. Macam tu lah. Walaupun lama pergi Taiwan, walaupun lama pergi US, tapi same English. Jadi kita boleh English, faham. betul, sama ya. Jangan risau. Same Okay, dan English. kemudian next month, bulan 4 di Zoom Room team kami nak jemput semua sekali yang hadir dan war-warkan kepada semua sekali 20 hari bulan 4, yang ni tajuk lain. Dia lebih kepada psychology of inviting. Yang ni psychology of menangani penolakan. Yang next ni bulan 4 ni psychology of inviting people to explore the business. Yang ni yang akan kita bincangkan nanti. Jadi mungkin kita boleh tanya lebih banyak soalan dalam perjumpaan kita yang akan datang. Ya, jadi jangan risau, kita akan berjumpa dan terus berjumpa. Inilah sistem yang ada dalam SDFG, dan inilah suasana kekeluargaan yang erat yang ada dalam SDFG. Yang inilah yang akan support kita, yang akan sokong kita. Tinggal lagi sama ada tuan-tuan ataupun kita semua mahu berjaya ataupun tidak mahu berjaya. See you at the top. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye-bye. Jom rekrut, jom kaya. Yeah, jom rekrut, Yeah. jom kaya. Jom rekrut, jom kaya. Yeah, good night. Yeah. Okay.